challenge. So, ini satu challenge dia memang yang kita perlukan ialah soft detergent, ava detergent, top detergent, baby oil, shampoo, body gel, white cream, warna tannin, scintillator, glue, soap, tropica, lifebuoy, white glue, bedak, blend for that. Dan di sini kita perlu ambil snap terus sebab kat situ ada gam cair. Okay. Di sini ada scintillator. Okay. Itu sajalah. Oh ya, lagi satu ada wrist dengan swirling. Okay. So mari kita put pertama ini glue nya. Okay. So kita kena tekan blend for that. Siapa untuk ambil ni. Terus tarik. Terus ambil kertas dia. Lepas tu buka kulit baca and then ambil. Okay. So kita kena rock, shoot. Shoot. Okay. Oh ya, lupa nak kenal lagi. Ini eyeliner saya. Betul ya? Okay. Eyeliner. Kejap. Kau buka mata tadi. Ya tu itu? Ya. Okay. Jom kat lagi tau. Pecah dulu. Betul-betul ya? Ya, tahu lah. Okay. Ni white. White dulu. Okay, ini clear. Ini clear tambah white. Ini clear white. Okay dah. Clear dulu. White dulu. Clear dulu. Kita letak sikit. Stop. Kerak je. Buat je lah. Okay, kalau buat kita pakai sama nak tengok ni. Okay, kemudian kita ada colour. Okay, so sekarang blend air pula. Blend for it. Niat hati cuma mahu cuba. Okay, ambil je. Open. Oh, okay, sekarang air pula je blend for it. Okey dah. Okay. Kecap. Dah. Okay, so 3, 2, 1. Yes, B. Yes, B. Yes, B. Okay, ni tak tepi. Oh, bonus baik tu tumpah. Yes, pink colour. Mixi. Wow, pink colour. Tak. Okay, sekarang ini bahan-bahannya. Okay, so round 3. Okay, kita bukan ni. Sekarang air. Kejap. Okay, siap. 1. Jangan buka lagi. Side. Sekarang. Jom. Dah. So dia terjun. So dia terjun. Yes. So. Berapa tipis ni? Kau dah banyak mana? So dia terjun. Oh, round. Tak tahu. Sekarang round ke-4. Okay. So. Okay, kejap. Kacau lah. Okay, wait. Siap lah. Okay, dah dapat. Sekejap. 3, 2, 1. Bedak, yes. Bedak. Tropica. Bedak, bedak. Bedak, yes. Yes, bedak. Miss. Bedak, yes, bedak. Bedak. Okay, sekejap. Kita nak baca. Okay, round 5. Okay, so I'm good. Baik, ya. Bukan kocok lah. Apa tu? Okay dah. Ya. Okay. Dapat. Top detergent. Okay, top detergent. Top detergent. Yes. Oh no boy. Aku dapat detergent je. Nanti detergent habis. Yeah. Taruh lah. Kita ambil dalam air. Ya. Yeah. Okay, kalau kurang pewarna tu boleh tambah lah. Pewarna saja. Yang lain tak boleh. Tu pewarna kalau kurang. Kalau tak nampak kurang. Jangan banyak sangat lagi buat tu. Nanti keras lah. Tak tambah pewarna. Tak, pewarna. Okay. Sekarang. Okay, sekarang orang tu. 6. Okay. Air. Okay. Mana?
Wait, tu kan? Mana? Ni hok tak? Please. Aku yang mana ni? Kau yang pick. Kalau siapa dapat rings tu kan memang bertuah lah. Siapa dapat rings tu. Sebab rings tu dia memang perlu lah untuk slime. Yelah, tapi gam dengan activator penting dalam slime. Sedikit. Sorry. Tissues. Dia teruskan ke save kita. Okey, sekarang kita teruskan round silver. Round 7. Oh, sorry. Okay, I know. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Dah buka ya? And on Okay. we'll go. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Yang baik sangat. Dia jawab betul. Kejap. Ini dah pusing lah. Okay. Okay, tak ada satu lah. Situ main. Oi, baby, oi. Oh, ya. Kalau ada video ini, dia Melodies we haven't played. oh. No. Baby, oi tak ke sedikit. Okay, sekarang saat yang kita digemparkan. Saat yang dicepat-cepatkan. Itu activator. Ini bahan-bahan untuk campur. Ini dia kata saja. Ini activator juga, white cream, reactivator dan activator. Ini bahan cahaya activator ya. Ni bahan bukan, ini bahan rahsia. Ni bahan rahsia. Dan itu air. Air je dia tahu. Air tak boleh. Okay. So, kalau kali ni kita memang kena tutup mata. Okay, giliran air. Cup. Sebab. Okay. Jadi pula. 3, 2, 1. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. 2, 1. Oh, Activator, yes. white cream, yes. White cream Activator. Okay, so itu reactivator. Yang ni dengan activator. White cream. Ini nak sangat white cream. Taruh Taruhlah. White cream, yes. Jadi Ni macam glue je. taklah, tu activator. Ada je buka dia ni. Tak jadi. Tak jadilah sebab akak pakai white glue. Betul, white glue mana boleh pakai activator tu? Habis tu apa? Adalah, akak kena pakai je activator. Tak boleh tambah. Okay, yeah. Cool, white cream. Kita nak buang lah tadi. Tak boleh. Tengok. Wow. Yes. Nampak muka. Oh, nampak. Haji lah. Ni. Nampak. Akak nampak rambut sekali. Okey, dia. Okey, dengan gerah dia tu. Nampak sini. Dia picit. Habis satu botol activator. Habis. Okay, so ini selang dia. Okay, ini saja. Ini saya. Wow. Best lah selang ni. Kita kena tanya juri. Siapa menang? Biru ke pink? Okay, berapa markah tu? Okay, bagi saya pula. Okay, adik. Berapa markah kita kesal? Okay, adik, berapa markah? Biji mak. Okay, adik suka pink ke? Dia suka yang ada blue ni? Big.